kilang lah. Sebab tak jumpa dia. Dua hari tak jumpa dia. Oh, dua hari tak jumpa. Sebab saya balik dia tidur. Saya balik dia tidur. Tak jumpa, tak bercakap. Bila balik ke rumah tu, mak dia beritahu lah. Dia tak beritahu. Saya telefon rumah anak saya yang suruh beritahu. Dia kata, Aiman lemah. Aiman lemah. Dia cakap. Terus saya tanya kat mana. Dia kata dekat SKC. Luar sekali betul. Tu bukan beruntung. Saya follow Amnulem Pertahanan Awam. Dia pun sesat sampai ke ujung sana. Saya sesat dengan dia. Saya betul dalam sekali patah balik. Baru dia orang tahan kat tepi jalan. Memang saya tak tahu langsung. Tuan-tuan, pelaburan tersebut hampir-hampir tidak menjadi kenyataan. Kerana bila kita siasat, pihak Aramco telah menyatakan bahawa mereka keberatan untuk melabur kerana mereka telah meletakkan Malaysia sebagai sebuah negara yang risiko politiknya tinggi. Mereka diberitahu EPF hampir bankrupt dan kita tak mampu membayar gaji kepada penjawat-penjawat awam. Maklumat yang salah mereka terima.